Nabi seorang yang sangat sabar dalam membimbing umat. Nabi ini tuan-tuan, dia membimbing umat ni dengan penuh kesabaran. Macam-macam perangai tuan-tuan. Sahabat Nabi kan 114,000 orang. Jadi macam-macam PN. Ada yang agresif, ada yang relax sangat, ada macam-macam perangai semua. Tapi Nabi sabar mendidik. Itu ada di kalangan kita ni, guru-guru ke pendidik ke, banyakkan sabar mendidik anak-anak dengan zaman Beyblade ke, dengan zaman. Kadang-kadang kita pun tak terdaya nak mikir budak-budak sekarang ni. Tapi Nabi okey ya. Nabi boleh mampu mendidik umatnya ataupun sahabatnya yang macam-macam perangai. Saya ambil contoh satu peristiwa yang berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu hari ada satu orang sahabat Nabi, dia datang ke rumah Nabi, kemudian dia ketuk pintu, dia panggil, "Ya Muhammad, ya Muhammad." "Ya Muhammad." Eh Muhammad, dia dah lah tak panggil jawatan, dia sebut nama ya Muhammad, Muhammad. Nabi lambat sikit buka pintu. Nama sahabat tu Al-Aqra bin Habis nama dia. Nabi tak buka pintu. Bila Nabi tak buka pintu, agak dia dah lama tunggu kat luar kan. Dia kata, "Eh Muhammad, aku ni kalau puji orang melangit. Tapi kalau aku kutuk orang, teruk nanti kena." Nabi kat dalam dengar. Nabi dengar dia cakap macam tu. Agak Nabi respon tak? Nabi reply tak? Nabi jawab, Nabi kata, "Zakallah azza wajal." Allah pun macam tu lah. Oh, Nabi marah tu, bunyi marah sikit. Allah pun macam tu lah. Allah kalau dipuji orang melangit, orang bertakwa, orang beriman, mati syahid kan. Tapi kalau Allah hina orang tu, lebih teruk pada binatang. Sebenarnya mesej yang Nabi nak sampaikan pada kita ialah, sahabat tadi yang Al-Aqra bin Habis tadi tu, dia cuba nak bergurau. Habis Nabi tak buka-buka pintu, jadi bukanlah ugut, tapi macam Zul, buka pintu cepat. Aku ni kalau kutuk orang, teruk. Kalau aku puji orang, power. Dia sebenarnya dia nak bergurau tu. Tapi lawak kasar. Tak macam ni. Dia tu Nabi. Jangan melawak macam tu. Kita tuan-tuan nak bergurau dengan orang, tuan-tuan tengok dulu dia tu siapa. Kadang saya tengok ada semua orang, dia melawak tak tengok orang semua ni. Kadang-kadang kan, saya forum dengan artis-artis apa ni kan, artis-artis semua ni. Setakat yang saya duk forum ni, okey lah, artis-artis semua, walaupun dia tu pelawak, tapi dia hormat kita ni. Dia hormat kita, cakap dia tu hormat. Masalahnya, geng-geng ustaz sendiri pula dah. Dia ada ustaz ni, dia boleh bergurau. Memang dia tu dikenali sebagai kelakar. Okey. Kita okey kan dia. Tapi ada ustaz ni, dia ada nama, dia orang panggil apa ya? Ketokohan dia tu. Yalah, contoh Datuk Sri Zulkifli Al-Bakri. Kita kenal perwatakan dia macam mana. Jadi dengan dia tu awak janganlah bergurau macam tu. Faham tak maksud saya ni? Bukan semua orang awak boleh bergurau. Dan jangan pakai alasan, "Alah tak bergurau, betul boleh." Islam agama indah. Indah macam mana? Ada cara nak indah pun. Hormat sikit. Dia tu ustaz ke, dia tu imam ke, dia tu profesor ke apa, kena ada hormat sikit. Gurau tak boleh tak tengok orang. Tengok siapa. Payah tu ada kamera ni. Ada sekali tu, adalah seorang hamba Allah tu, tak boleh tutup sekejap lah. Okeylah, tak apalah. Bukan nak membawang. Adalah seorang hamba Allah tu ya. Dia ceramah. Forum. Pam. Sekali moderator tu, moderator ni, dia ni juru, tahu juru. Apa? Warok. Tak faham warok. Bukan warok. Warok. Ha tu. Dia memang astagfirullah. Oh, dia gelak buju hujung ah. Sikit je dia gelak. Yang aku buat punchline, dia gelak pun hujung-hujung line dia.
Macam tu lah. Tiba ada seorang ni, penceramah ni, agresif sangat aku. Wah, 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 wah. Kali dia kata, tuan-tuan, ustaz dia pun tak pakai spender. Ustaz dia pun tak pakai spender apa? Pum, dia tunjuk ustaz ni tak pakai spender. Tentu agak-agak ustaz tu macam mana? Tak makan nasi terus malam tu terus balik. Dia bubuh, dia ada surat sikit lah. Dia hantar ke pihak masjid, lain kali nilai dulu. Nak panggil panel. Cakap tak senonoh macam tu. Faham tak? Dan ustaz ni pula hentam balik. Nak gurau pun tak boleh. Dan awak pun gurau pun agak-agak lah. Aku sebut spender semua. Ustaz tu pula, dia ustaz situ. Orang semua hormat dia. Awak ni ustaz luar, cakap spender pelbagai dengan dia. Dia gelak tak manis. Tahu tak gelak tak manis macam mana? Nak heh tak heh. Lepas tu surat sampai. Gurau boleh, tapi jangan gurau kasar. Tengok siapa kita nak gurau tu. Saya pun kadang saya tengok tuan-tuan kadang lah depan tuanku pun kadang ada gurau dia. Tapi kita faham status dia. Jangan sampai merendah-rendahkan dia. Jangan sampai tak boleh. Hormat. Ada orang dia tak peduli benda-benda tu. Dia pulun. Hati-hati tuan-tuan. Jadi bukanlah saya nak pesan apa. Kita duduk sebelah ni kita tengok lah. Apalah orang tua ni buat lawak. Sampai macam tu dah ceramah tak ada isi apa. Pumpang-pumpang-pumpang pun hentam benda-benda macam tu. Jadi tak. Tak sesuai tuan-tuan. Masyarakat sebenarnya datang surau belajar nak jadi orang baik. Tapi kalau hak datang ni pun cakap pun nada tak berapa bunyi baik, apa lagi yang dia boleh belajar? Sifat baik yang ada di surau ni, sesama orang surau pun cakap tak baik, macam mana nak belajar? Di mana lagi tempat paling baik boleh belajar benda baik tuan-tuan? Itu jelah point dia.